Hello, ada apa dengan apa? Ini senarai leh lupa, nak jauh jauh pun mah. Negara ni, negara udah sah ni. Tuala melalui juga, no. Tuala betul mah melalui juga. Nampak siapa le? Ni ada yo si jen, papa papa le, jaya mah. No, mana kena jaya jauh, lapau ni ya, jaya mah jauh. Terus dulu ni papa lo mesti, no di Madrid ni, ada ni pun ada kait terlalu ni. 朋友，朋友要你吧？哎，你妈，你打算买点那衣服的，你那边天天去吧？哎。 现在一个车完了，哎，因为以前买皮包的，现在现在都抽油了，咱们你呀，不是买的那个牛的了，我那家里压的，咱们都新，哇，新郎皮包的那的，啊，都这卡的干嘛的，没抽的了，然后也不少年皮包的。